Hello Nur Kalisha. Hai. Kita nak pergi mana? Kiana. Kita nak pergi mana? Kiana. Kita nak pergi Singapore. Apa? Nak pergi Universal. Universal. Cakaplah kita nak pergi Universal Studio. Yeah. Nak pergi jumpa Shrek. Kasih peluk Shrek dia. Kasih nak pergi jumpa kawan dia Shrek. Wah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ada princess. Princess. Nak. Saya Power Rangers. Sabrina nak naik ride apa? Roller coaster. Okay. Nak. Yeah. Kakak nak apa? Betul, saya nak naik roller coaster. Roller coaster patah lepas. Roller coaster. Roller coaster dia ikut tinggi. Siapa yang kalau dia bawah line tu, dia tak boleh naik lah. Understand? Saya besar. Besar tapi kalau line tu kat sini, Muzaffar tak boleh naik lah. Kena naik yang lain punya. Baik. Ha, mami dah pening. Ha, mami, kita bangun kau apa ya? Ya. 4:30. Lepas tu kita keluar pukul apa? 5:30. We all look like zombies. Ni muka-muka zombie pukul 4 pagi. Ya. Muka rapi. Muka zombie lah. Tengok muka zombie lah. Ni muka zombie. Buat muka zombie ni. Tak nampak. Ha, buat muka zombie macam ni. Macam mana muka zombie? Ya, saya. Muka zombie. Tadi kita naik plane best tak? Ha? Best? Naik plane? Saya kencing kat dalam seluar. Oh, macam mana? Apa? Saya apa? Saya kencing dalam seluar. Kicah, Kicah nampak plane. Ya, macam mana tu? Kicah nampak plane naik macam mana? Tunjuk. Macam mana plane naik? Buat tangan macam mana? Buat mulut macam mana? Buat mulut plane naik. Plane naik. Macam mana plane naik? Cik. Oh. Muncung dia. Ha. Zafar boleh buat muncung. Kau laju. Porsche. Nak. Macam ni, macam ni. Oh. Laju dia ni. Oh, yes. Okay, sekarang kita dekat highway. Kita nak pergi ke Sentosa. Sentosa? Yes. Lepas tu kita nak pergi kat hotel kita. Nama hotel kita Festive Hotel. Hotel kita tiba. Cakaplah nama hotel kita. Festive Hotel. Okay, kita pergi Festive Hotel. Ha, tengok Singapore ada McDonald's. Singapore ada McDonald's. Ada burgers. Nak apa ya? Hey, jangan kacung lah. Oh. Jangan buat dia. Aduh. Okey. Ha, ni. Ha. Tengok, tengok Kicah buat muka. Ha. Oh. Ha. Kenapa? Okey, Kicah cuba nyanyi satu. Nak dengar nyanyi? Yeah. Oh, Kalisha dia pandai kira. Tadi dia kira plane. Macam mana kira plane tadi? One, two, three. Four, oh, cepat, cepat dah kira. Five, six, seven, eight. Nah, ten. Bukan lah, kan? Bukan lah. Kicah buat macam mana? Ten. Kicah tunjuk macam mana? Eleven. Bukan? Kira lah. One, two. Yang berkuat. Kicah kira. One. Four. Okay, kata, see you later. Bye-bye. Bye. Bye, see you later. Sekejap lagi jumpa, kata. Jumpa. Okay, kisah tu. Okay lah.